Nih. Poipet and Bangkok. 9 sampai 13. Dan Cambodia Thailand. Sekarang kita nak cross ke sana. Oh, ramai eh. Judi haram. Thailand. Kena masuk sini kan nak main judi. Dia dah tukar jalan. Kemanduan belah.
Manduan belah kiri. Hilap. Dah tukar arus. Dia dah balik pada kiri. Balik. Back to normal. Back to normal. Hilap. Wrong way. Okay. Padan. Sampai ke Siem. Mai. Ramai sangat ramai. Di sini lepas custom Thailand, lama sekali. Oh, kawan. Let. Nasi dengan daging. 40 baht. RM4 lah. Stesen kereta api. Stesen kereta api. Ya. Gambar ni orang yang petik tu. Ada. Kelipas. Ambil siapa ni? Tak dah. Allah. Lebih si pula. Tak sedap. Yang orang tu. Dia ada sepan lah. Yang sedap tu si belakang ni. Seorang ni dah jumpa dia kaki gitu lah. Nanti macam kau sen kena pasti sikit lah kan. Sikit je. Cadangan tu nak pergi situ lah nanti. Tengah kaji lah, tak ambil kaji. Aku tengok yang tu dekat ni lah. Kenapa yang ambil bar kan.
Bayar tak? Sebab besi tu. Besi apa? Besi yang boleh bayar. Oh, besi tu dia cocok. Bag dah terkoyak. Koyak macam mana? Koyak tadi bag lah. Sebab dia corner sini tadi. Okay, route ya. Tengah tunggu bas. Ada benda ni, guna ni. Jumpa dah. New Mary. Baiklah. Defend. Twin. Electrical. Lepas je. We round first. Okay. Tak jumpa kedai makanan halal yang murah. Sebab je lah. Sebab nampak bad. Balik. Tak suruh keluar lewat. Okay, house.